Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi. Kami daripada kumpulan 7. Aa, saya Wan Muhammad Izzul Hakim bin Sohan dengan ahli guru saya Abdul Kadir bin ini dengan Mama Afinai. Okey. So ini adalah basic website kami yang uh, designkan Aa, terdapat home menu, sumber, medium, beban, kawalan dan jenis, jenis uh, kawalan jadi ini harus. Okey dalam home ni kita terangkan apa yang tentang belajar tentang sistem elektrik okey sedikit so, kata ke intro dengan uh, intro kemudian video kenal elektrik okey so yang boleh tengok ini adalah video teaser yang tentang belajar tentang elektrik jugalah Watch my knife and let me go. So intro video What is electricity? Electricity is a form of energy characterized by the flow of electric charge. It's a fundamental force of nature that powers countless aspects of our daily lives. At its core Electricity involves the movement of electrons, which are subatomic particles with a negative charge. When electrons move through conductive materials like wires, they create an electric current. This flow of electrons is what we harness to power various devices and systems, from lights and appliances in our homes to complex machinery in industries. Electricity can manifest in different forms, including static electricity, which occurs when charges build up on surfaces and discharge in sparks and current electricity which is the flow of electrons in a circuit understanding electricity has led to numerous technological advancements revolutionizing communication transportation healthcare and more it plays a crucial role in powering everything from smartphones to power plants making it an essential aspect of modern civilization okay so inilah uh home tentang website So, kita pergi ke main topik pertama iaitu sumber lah. So, kat sumber ni, kami uh, meletakkan maksud apa itu sumber. Uh, okay, macam tu. Uh, dalam apa itu sumber, kita meletakkan sumber tenaga. Jadi, berpunca pada jana kuasa, bateri, solar dan sebagainya. Terdapat dua jenis sumber yang boleh diperbarui dan tidak boleh diperbarui. Okey untuk kami letakkan contoh gambar-gambar yang sumber yang boleh diperbarui. Okey, contohnya adalah matahari. Uh, kami letakkan Okey, matahari uh, tenaga matahari menghasilkan tenaga haba daripada tenaga haba akan menghasilkan tenaga elektrik menggunakan sel suria atau apa, uh, solar. Okey, kemudian kita tenaga air hidro ialah tenaga air yang jatuh atau terjun dengan laju dari satu titik yang tinggi juga banyak tenaga dengan air, airnya ini dipanggil sebagai tenaga keupayaan lah. okay, kemudian kita ada tenaga angin ketika waktu siang udara permukaan udara menjadi panas dan lebih cepat berbanding udara permukaan air udara panas pada permukaan udara mengembang dan bergerak ke atas kemudian udara yang lebih berat dan lebih sejuk dengan pantas mengisi ruang di tiga ini menyebabkan berlakunya angin okay, tenaga ombak tenaga yang dihasilkan daripada pergerakan ombak di permukaan laut ombak terbentuk akibat tiupan angin di permukaan laut dan tenaga kinetik yang terkandung dalam pergerakan air ini boleh digunakan untuk menjadikan tenaga elektrik okay, saya letak, kami letakkan uh, sumber yang tidak diperoleh diperoleh yang sumber yang akan habis lah, tidak boleh digunakan semula contohnya kita letak petroleum gas asli uh, arang batu dan tenaga nuklear lah so saya serahkan kepada kawan saya seterusnya untuk ceritakan tentang uh, topik yang selainnya. Okey, kita beralih kepada medium. Medium itu adalah perantara antara sumber dengan beban. Medium berfungsi untuk mengalirkan arus elektrik dan ianya terbagi kepada dua jenis iaitu medium yang berwayar dan medium yang tidak berwayar. Di mana dia berfungsi untuk uh, mengalirkan elektrik daripada sumber atau daripada plug ke peranti kita menggunakan medium berwayar ataupun yang tak berwayar. Jom kita tengok apa yang maksud medium yang berwayar. Medium berwayar merujuk kepada saluran penghantar dan isyarat atau data yang menggunakan kabel fizikal untuk menghubungkan peranti dalam rakaian atau sistem komunikasi. Kita terima di sini kabel fizikal di mana kita boleh lihat, setuh dan rasa. Medium ini memerlukan wayar atau kabel sebagai penghubung utama antara penghantar dan penerima maklumat. Contoh-contoh medium yang menggunakan wayar, kabel pasangan terpiu ataupun twisted pair, kabel sepaksi dan kabel gantian optik ataupun fiber optik. Di mana kita lihat kita selalu menggunakan kabel ni lah sebagai contoh untuk charge phone kita ke ataupun menonton televisyen kerana ianya berfungsi untuk menyalurkan elektrik kepada beban kita ataupun peranti. Nanti saya akan explain apa itu beban. Seterusnya, apa itu medium tidak berwayar. Medium tidak berwayar merujuk kepada saluran penghantaran data atau isyarat tanpa menggunakan kabel fizik. Ianya fokus kepada penghantaran data atau isyarat. Sebaliknya, menggunakan gelombang elektromagnet sebagai seperti radio, inframerah atau gelombang mikro untuk menyampaikan maklumat antara peranti. Contoh medium tidak berwayar, Wi-Fi, Bluetooth. Apa komponen atau peranti yang selalu berkait dengan medium tidak berwayar? Contohnya radio, di mana dia menggunakan gelombang radio untuk menerima isyarat. Supaya kita boleh mendengar output yang dikeluarkan daripada radio tersebut. Okey, seterusnya kita pergi kepada beban. Ataupun saya mention tadi peranti beban. Beban ialah sebarang peralatan elektrik yang disambungkan pada litar elektrik untuk membolehkannya berfungsi dan beroperasi. Di mana basic utama beban terbahagi kepada tiga iaitu untuk pencahayaan, pergerakan dan bunyi. Pencahayaan beban pencahayaan merujuk kepada penggunaan tenaga elektrik oleh sistem pencahayaan untuk menghasilkan cahaya output dia cahaya jenis beban ini bergantung pada teknologi lampu yang digunakan jenis beban pencahayaan ataupun jenis peranti pencahayaanlah pijar fluoresen led dan halogen di mana medium yang kita mention tadi iaitu medium buaya berfungsi untuk menyalurkan elektrik kepada beban iaitu peranti kita lah. Itu melengkapkan satu kitaran elektrik. And kita pergi kepada pergerakan. Pergerakan elektrik merujuk kepada peranti yang menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal. Motor elektrik adalah contoh utama beban jenis ini dan digunakan secara meluas dalam industri perkakasan rumah dan sistem pengangkutan. Macam contohlah untuk perkakasan rumah, motor yang selalu, selalu digunakan adalah seperti blender dan sebarang pergerakan yang melibatkan motor. Sistem pengangkutan sebagai contoh, monorail menggunakan motor dan industri sebagai contoh yang menggunakan alatan-alatan yang menggunakan pergerakan motor jenis jenis motor terbagi kepada dua iaitu motor AC dan motor DC. Akhir sekali bunyi. Bunyi inilah peranti yang dihasilkan untuk menghasilkan output bunyi. Bagi contoh speaker, radio dan televisyen dengan speaker lah. Okey untuk kawalan. Ianya bermaksud pengawalan arus elektrik secara selamat iaitu dengan cara memutus dan menyambungkan letak kawalan elektrik, elektrik dapat dilakukan secara manual dan secara automatik Di dalam industri sendiri oleh kita mempunyai satu ataupun dua cara untuk memutuskan elektrik atau ialah secara isolation dan secara memakai ESCP lah automatik seperti fuse apa semua isolation ni fungsi ni lain tidak seperti uh, ELCB atau fuse ianya diputuskan secara automatik. acceleration ni kita perlu buat secara minggu itu luar daripada bidang ilmu subjek belajar lah tapi saya share ilmu kawalan tu fokus ni adalah untuk keselamatan kawalan yang automatik ni kawalan yang dijana sepenuhnya bagi mem memulakan dan memberhentikan operasi motor dan tidak menggunakan kawalan sepenuhnya oleh manusia. Tidak memerlukan langsung pemerhatian manusia kecuali jika ia rosak. Ini kawalan automatik. Iaitu macam saya mention, ELCB, mutus kita bocok bumi and then fuse also sebagai okay, kawalan automatik di mana mesti untuk memutuskan sebarang berlakunya overcurrent atau sebarang berlaku berlaku Perubahan terhadap karun tersebutlah yang boleh menyebabkan bahaya kepada pengguna sendiri. Kawalan automatik ini boleh bekerja sendiri apabila telah dihidupkan dan boleh mengawal keseluruhan litar itu mengikut kehendak penggunanya. Nah, ini adalah contoh. Uh, draft, ataupun flow, flowchart, sistem automatik swiss, sistem pula tekan, mana ianya berfungsi untuk memutuskan penghidup elektromagnetnya. Itu akhir sekali boleh menyebabkan motor itu tertutup kalau ada lebihan kara. Kawalan manual, kawalan kawalan manual ialah suatu kawalan yang memerlukan interaksi daripada manusia sepenuhnya bagi aktiviti memulakan dan memberhentikan sesuatu operasi. Sebagai contoh, kawalan motor secara manual memerlukan suatu swiss atau butang tekan untuk mengawal operasi. Ha, ini secara manual. Ini tak sama macam saya beritahu isolation uh, tu. Isolation tu adalah salah satu cara untuk kita menutup satu swiss Ianya adalah untuk tujuannya adalah untuk keselamatan juga. Macam contoh, uh, sebelum kita mahu menutup suatu litar untuk isolation, untuk satu data kita perlu buat step by step contoh mengangkat Swiss ke dan menu word lah, special sekian dari saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dan seterusnya kita akan lihat kepada isi kandungan yang ada di dalam website ini. Dan saya akan tunjukkan pada bahagian jenis-jenis arus iaitu arus ulang-alik. Apa yang terdapat di dalam website ini seperti biasa, pada bahagian uh, arus ulang-alik ini, saya telah letakkan pengenalan. Di situ juga saya ada letakkan juga uh, gambar GIF sebagai penerangan kepada apa itu pengenalan kepada arus ulang-alik. Dan pada bahagian sebelah kanan dia, apa yang boleh dilihat adalah kita letakkan juga juga pengenalan apa itu arus ulang alik dan seterusnya pada bahagian bawah dia, sekiranya lihat kita akan nampak kepada bentuk gelombang arus ulang alik dan juga penerangan kepada bentuk gelombang tersebut. Dan untuk penerangan yang lebih lanjut lagi saya telah masukkan juga iaitu pada contoh penggunaan arus ulang elektrik, arus ulang alik, bagi memberikan penerangan yang lebih lagi, saya telah menunjukkan contoh penggunaan arus ulang alik bagi peralatan domestik dan juga peralatan industri. Dan seterusnya pada bahagian bawah pula, saya telah letakkan implikasi iaitu arus ulang-alik iaitu memberikan penerangan secara uh, powerpoint iaitu penerangan yang lebih ringkas dan juga padat supaya ianya boleh mudah difahami oleh pelajar dan seterusnya pada bahagian yang terakhir saya telah letakkan video penerangan iaitu video penerangan yang pertama bagi arus ulang-alik dan juga arus terus. Saya cuba playkan video ini bagi pengetahuan, video ini adalah selama 4 minit 22 saat sahaja. Kenapa video ini kita letakkan dengan dalam masa kurang daripada 5 minit? Kerana kita ingin memberikan penerangan kepada pelajar dengan lebih cepat dan supaya pelajar yang melihat ataupun menonton video ini tidak akan berasa bosan. Untuk seterusnya, saya akan pergi kepada subtopik yang kedua iaitu jenis-jenis arus iaitu arus terus. Okey baik, sama juga seperti tadi iaitu pada bahagian arus terus ni juga saya telah letak bahagian pengenalan iaitu memberikan penerangan dan juga GIF gambar GIF supaya ia lebih mudah difahami oleh pelajar dan seterusnya sama juga saya telah letakkan gambar dan juga kan penerangan pada bahagian bentuk gelombang arus terus dan pada bahagian bawah pula saya telah letakkan contoh iaitu penggunaan arus terus dan juga adalah aplikasi arus terus sama juga saya telah gunakan powerpoint iaitu memberikan penerangan yang lebih ringkas kepada pelajar dan pada bahagian akhir sekali saya telah letak juga video penerangan yang kedua iaitu memberikan perbezaan kepada AC uh, dan juga DC current dan untuk video ini tidak mengambil masa yang lama kerana kita ingin pelajar tersebut mudah memahami. Jadi sekiranya dia dilihat penerangan video tersebut hanyalah selama durasi 55 saat sahaja. Sebagai kesimpulan kita telah uh, menekankan iaitu domain teknologi pendidikan iaitu daripada segi design development, utilize, management dan juga evaluation. Dan pada bahagian evaluation sahaja, kita dapat tidak dapat menekankan disebabkan website ini masih di, belum diberikan lagi kepada pelajar. Jadi seperti apa yang tuan-puan boleh nampak, di sini kita telah letakkan video iaitu video mockup kita pada bahagian awal dia dan juga iaitu pengenalan video elektrik seperti apa yang telah disebutkan oleh kawan saya tadi dan sebagai kesimpulan juga iaitu pada bahagian teaching approach kita telah menekankan approach iaitu kepada penekanan kepada student centered di mana student centered ini bermaksud pelajar iaitu dia boleh menggunakan website kita yang telah kita bangunkan ini untuk dia mendapatkan input ataupun ilmu apa yang hendak kita sampaikan apa yang ingin guru sampaikan kepada pelajar daripada teaching approach iaitu daripada segi teaching pula kita memberikan iaitu content focus method di mana segala maklumat ataupun ilmu yang terdapat di dalam website ini pelajar boleh meneroka dengan sendirinya bagi memudahkan pemahaman mereka sekian itu sahaja daripada kumpulan kami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh